So langkah seterusnya lah kita akan membuat pintu untuk seluruh bukaan rumah ini. So apa kita buat ialah kita ambil shapes menggunakan rectangular, and then kita dapatkan surface dia, dan kita offset sebanyak 50 mm. Dan kita delete bahagian yang tak diperlukan. Kita besarkan pintu ni setebal dinding ni, dinding rumah tu. And then kita groupkan pintu ni, dan ni boleh dapatkan sama level dengan lantai. Dan mungkin kita boleh colorkan pintu frame. Okay, kita dah ada frame pintu. Dan sekarang kita akan membuat pintu dia pula. Okay, kita group dulu lagi sekali pintu ni, maksud saya frame ni, and then kita create pintu. So kita groupkan pintu ni, and then kita tebalkan pintu sebanyak 50 mm juga. Itu dicolorkan je dengan color yang lebih sesuai. And then itu tu biasaannya duduk di tengah-tengah. So kita boleh select di mana saja untuk menggerakkan pintu ni. So saya lebih suka select di kawasan yang lebih senang bagi saya. Okay, dengan ini kita telah berjaya membuat satu pintu.